Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah la nabiyya ba'da amma ba'. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah tuan-tuan semua, kita jumpa lagi pada hari ini. Insyaallah kita akan bersama-sama belajar bahasa Arab tasrif. Salawat dan salam untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Baiklah tuan-tuan semua, hayya nabda' darsana al-yawm bi qira'ati suratil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Jadi tuan-tuan semua, hari ini kita akan bincangkan muka surat 144. Muka surat 144. Cuma sebelum tu tuan-tuan, saya nak pastikan terlebih dahulu, adakah suara saya jelas ke tidak? Adakah suara saya jelas ke tidak? Waalaikumsalam Puan Rina. Waalaikumsalam. Sila tuan-tuan semua, sila jawab dalam ruang komen. Adakah suara saya jelas ke tidak? Sila jawab dalam ruang komen. Sila tuan-tuan semua jawab dalam ruang komen. Sila. Okey. Kalau tak jelas, saya pun boleh set, boleh setting lah kalau ada yang salah. Sila tuan-tuan semua, sila jawab dalam ruang komen. Suara jelasnya, syukran Puan Rina, syukran. Jadi tuan-tuan semua, pada hari ini kita akan bincangkan muka surat 144. Muka surat 144. Okey, sekejap tuan-tuan ya. Muka surat 144 tuan-tuan. Dekat sana tuan-tuan semua. Sekejap. Tuan-tuan ya. Okey, saya susun dulu. Dekat sana tuan-tuan, pada muka surat 144, tajuk dia adalah alif tukar kepada ya. Alif tukar menjadi ya tuan-tuan semua. Alif tukar menjadi ya. Yang perlu tuan-tuan tahu, alif di sini tuan-tuan, alif tu bukan hanya macam ni bentuk dia tuan-tuan. Boleh juga alif macam ni tuan-tuan. Ini tuan-tuan semua, ini ni alif nama dia. Dekat sini ni ya. Beza tuan-tuan ya. Yang dekat sana tu tuan-tuan semua, alif tu ada dua. Ada yang alif tegak, ada yang alif bengkok atau alif maksurah nama dia. Alif tegak, alif mamdudah. Alif yang bengkok, alif maksurah. Ada dua alif tuan-tuan. Ada dua alif. Jadi tuan-tuan semua, hari ini kita akan belajar alif ditukar kepada ya. Alif ditukar kepada ya. Sama ada yang tegak ataupun bengkok lah. Lebih kurang macam tu tuan-tuan ya. Alif ditukar kepada ya. Sekarang tuan-tuan semua, kita cuba yang pertama. Dekat sini tuan-tuan, saya nak ambil satu kata kerja lah. Satu kata kerja, iaitunya radia. Radia yarda. Radia yarda. Maknanya reda. Maknanya apa tuan-tuan? Reda. Okey, saya nak fokus kepada yang fi'il mudhari' dia tuan-tuan. Saya nak fokus kepada fi'il mudhari' dia. Macam mana kita nak buat yarda ni tuan-tuan semua? Yarda ni kita nak menyatakan dekat sini dia reda. Kita nak menyatakan mereka berdua reda. Mereka lelaki. Macam mana kita nak menyatakan huma tuan-tuan semua? Huma. Mereka berdua. Macam mana tuan-tuan semua? Macam mana kita nak menyatakan mereka berdua reda? Macam mana tuan-tuan semua? Sila jawab dalam ruang komen. Macam mana tuan-tuan? Sila jawab dalam ruang komen.
Bagaimana kita nak menyatakan mereka berdua reda? Sila tuan-tuan semua. Sila jawab dalam ruang komen. Sila tuan-tuan semua jawab dalam ruang komen. Mereka berdua reda. Apa bahasa Arabnya tuan-tuan semua? Sila tuan-tuan semua. Sila jawab dalam ruang komen. Sila tuan-tuan semua. Sila jawab dalam ruang komen. Ada yang boleh? Okey, tak ada. Okey. Cara ni tuan-tuan semua. Okey. Puan Rina, mereka berdua ya. Mereka berdua Puan Rina ya. Puan Rina Hassan bukan macam tu. Puan Rina Hassan pun juga tersilap tu. Macam mana kita nak menyatakan mereka berdua? Mereka berdua. Kalau berdua ni tuan-tuan, mesti tak plus dengan alif dan nun. Mestilah plus dengan alif dan nun. Kalau Puan Rina Hassan, Puan Rina nak menyatakan fi'il mudhari' untuk menyatakan berdua, sama ada kamu berdua, mereka berdua, sama saja pada fi'il mudhari' ya, sama saja. Ujung tambahkan alif dan nun. Ujung tambahkan alif dan nun. Jadi kalau Puan Rina Hassan, Puan Rina, Puan Nurmadiyah nak jadikan fi'il mudhari' bermaknakan mereka berdua, sama ada mereka berdua ke kamu berdua, sama sahaja, tambahkan alif nun di ujung. Cuma kita kena ingat haraf mudhari' dia kena bezakan. Haraf mudhari' dia kena bezakan tuan-tuan. Kalau menyatakan mereka berdua, haraf mudhari' dia ya. Macam tu ya, puan-puan semua ya. Kalau menyatakan mereka berdua, haraf mudhari' dia adalah ya. Kalau tuan-tuan semua nak menyatakan kamu berdua, haraf mudhari' dia adalah ta. Kena bezakan tu. Ya mereka berdua, ta kamu berdua. Jadi dekat sini macam mana ni tuan-tuan? Jadi kalau nak menyatakan mereka berdua, haraf mudhari' ya, sebabkan berdua tambahkan alif dan nun. Sehingga jadi macam mana tuan-tuan? Sehingga jadi yarda alif, yarda ni kan ada alif bengkok ni tuan-tuan. Ada alif macam ni tuan-tuan ya, ni. Lebih kurang macam tu tuan-tuan. Sekarang tuan-tuan semua, alif di sini tuan-tuan, alif. Kalau tuan-tuan terjumpa alif dan dia plus. Plus dengan alif, plus dengan waw, semua plus tuan-tuan. Kalau dia plus, maka alif tu tuan-tuan semua, yang bengkok ni, alif bengkok ni tuan-tuan ya, alif bengkok ya. Tukar kepada ya tuan-tuan. Alif bengkok tuan-tuan ya. Tukar kepada ya. Jadi dia macam mana tuan-tuan? Jadi dia yarbayani. Macam tu tuan-tuan semua. Yarbayani. Tukar kepada ya tuan-tuan. Kalau alif bengkok. Adakah alif tegak ustaz? Ada tuan-tuan. Ada. Ada saja tuan-tuan, ada juga. Cuma yang dekat sini tuan-tuan semua, yang majoriti tuan-tuan itu alif bengkok lah. Ada yang alif tegak ustaz? Ada. Macam mana ustaz? Contoh dia. Yang alif tegak ni tuan-tuan. Cuma kalau alif tegak ni tuan-tuan kena berhati-hati. Alif tegak ni kena berhati-hatilah. Sebabkan alif tegak ni bukan pada fi'il mudhari' tuan-tuan. Bukan pada fi'il contoh ni tuan-tuan semua ya, alif tegak ya. Kalau alif tegak ni macam mana ni ustaz? Alif tegak tuan-tuan semua, kalau tuan-tuan nak menyatakan, contoh tuan-tuan nak menyatakan mereka berdua juga.
Sorry, mereka berdua. Plus dengan alif. Jadi ini fi'il madi ni tuan-tuan ya. Ini fi'il ma, fi'il madi. Ini untuk fi'il madi ni tuan-tuan. Mereka berdua telah berdoa. Mereka berdua telah berdoa. Kalau alif tegak tuan-tuan. Sorry. Kalau alif tegak ni tuan-tuan. Alif tegak tuan-tuan semua. Alif tegak macam ni. Tuan-tuan kena tengok dekat sini. Alif tegak tuan-tuan. Sebenarnya dia adalah huwau. Jadi tuan-tuan semua alif tegak tak boleh tukar kepada ya. Tak boleh. Hanya alif bengkok saja ternyata tuan-tuan. Kalau alif tegak tak boleh tukar kepada ya. Alif tegak ni macam mana ustaz? Kenapa dia boleh di alif tegak? Sebabkan tuan-tuan semua kata dasar dia adalah huwau. Tuan-tuan boleh tengok pada mudhari' dia. Alif tegak ni sebenarnya dia adalah huwau. Atau tuan-tuan boleh searching dekat Google. Macam kita buat biasalah. Maka akan terjumpa kata dasar, kata dasar dia adalah dal ain huwau. Jadi tuan-tuan semua, kalau tuan-tuan nak plus-pluskan dekat sini, tak boleh macam ni tuan-tuan. Tak boleh. Tak boleh dah alif. Tak boleh. Tak boleh tuan-tuan. Ni salah ni. Salah macam ni tuan-tuan. Salah. Jadi macam mana tuan-tuan? Tukar yang alif tegak tu tuan-tuan, yang dekat da'a tu, tukar kepada kata dasar dia. Dal ain waw. Maka kita tukar kepada waw ni tuan-tuan. Jadi dekat sini tuan-tuan semua, kalau alif bengkok tukar kepada ya, alif tegak tukar kepada waw. Jadi tuan-tuan semua, dekat sini tuan-tuan, dal ain waw plus dengan alif. Kalau plus dengan alif, confirm lah. Tukar saja, bagi saja waw tu bagi balik atas sebab dia kan plus dengan alif. Jadi dia dah awak. Jadi kalau alif tegak tukar kepada ya, alif bengkok tukar kepada ya, alif tegak tukar kepada waw tuan-tuan. Macam mana tuan-tuan semua? Hal wadih amla. Jelas ke tidak jelas tuan-tuan? Jelas ke tidak jelas tuan-tuan semua? Sila jawab dalam ruang komen. Jelas ke tidak jelas tuan-tuan semua? Sila jawab dalam ruang komen. Jelas ke tidak jelas tuan-tuan? Sila jawab dalam ruang komen. Sila tuan-tuan semua, jelas ke tidak jelas? Sila jawab dalam ruang komen. Jelas tuan-tuan ya? InsyaAllah. Ada masalah? InsyaAllah ya. Okey, jelas. Syukran Puan Siti Mazmin, Puan Salma, Puan Rina dan tuan-tuan yang lain. Terbaik. Okey. Kita cuba yang lain tuan-tuan. Kita cuba yang lain. Sa'a Yas'a. Sa'a Yas'a. Sa'a yas'a. Kita cuba yang ni tuan-tuan. Nah, tuan-tuan semua saya nak buat dekat sini. Saya nak buat dekat sini tuan-tuan. Yas'a ni saya nak buat jadi saya nak buat sa'a sajalah, sa'a saja. Saya nak buat berubah menjadi antum. Sa'a ni maknanya berusaha. Berusaha. Saya nak buat tuan-tuan semua berusaha. Berusaha. Saya nak buat tuan-tuan semua dekat sini nak menjadikan kamu semua telah berusaha. Apa bahasa Arab dia tuan-tuan semua? Sa'a ni fi'il madi ya. Maknanya dia telah berusaha. Sekarang tuan-tuan kita nak buat kepada kamu semua telah berusaha. Apa bahasa Arab ni tuan-tuan semua? Sila jawab dalam ruang komen. Sila tuan-tuan semua jawab dalam ruang komen. Sila tuan-tuan semua jawab dalam ruang komen. Kamu semua telah berusaha. Sila tuan-tuan semua jawab dalam ruang komen. Sila tuan-tuan semua jawab dalam ruang komen. Okey. Ada yang boleh? Ada tuan-tuan semua? Tak ada. Okey, kita cuba sama-sama tuan-tuan. Kita cuba sama-sama.
Kalau kamu semua macam mana tuan-tuan? Kamu semua telah berusaha. Terbaik Tuan Azizi. Tuan Azizi tersilap tu. Tuan Azizi tersilap. Dekat sini Tuan Azizi bukan mereka. Kamu semua Tuan Azizi. Kamu semua. Kamu semua Tuan Azizi ya. Bukan mereka ya. Puan Rina itu yang fi'il mudarik. Sekarang kita nak buat yang fi'il madi. Puan Rina fi'il madi. Puan Rina Hasan. Puan Rina Hasan. Kamu semua Puan Rina Hasan. Macam mana? Kalau fi'il madi. Kalau antum dia macam mana? Plus dengan tum. Plus dengan tum tuan-tuan ya. Kalau antum dia plus dengan tum. Jadi kalau tuan-tuan semua nak menyatakan antum plus dengan tum. Itu Puan Siti Mazmin itu fi'il mudhari. Fi'il mudhari. Kita nak buat yang fi'il madi. Betul terbaik Tuan Azizi terbaik. Jadi tuan-tuan semua plus dengan tum. Plus dengan tum. Macam saya cakap tadi tuan-tuan, kalau dia plus, maka yang alif bengkok ni tuan-tuan tukar kepada ya. Kalau alif bengkok tukar kepada ya. Jadi dia macam mana tuan-tuan? Jadi dia sa'ai tum. Macam tu tuan-tuan ya. Sa'ai tum. Macam tu tuan-tuan semua. Jadi tukar yang alif bengkok tadi tu tuan-tuan tukar kepada ya tuan-tuan semua. Tukar kepada ya. Macam tu tuan-tuan semua. Macam mana tuan-tuan semua? Hal wadih amla? Jelas ke tidak jelas tuan-tuan? Sila jawab dalam ruang komen. Jadi tuan-tuan semua, ya dekat ujung, kalau dia plus, tukar dia kepada alif, kalau alif bengkok dekat ujung tuan-tuan, kalau alif bengkok dekat ujung, kalau dia plus, tukar kepada ya tuan-tuan semua alif bengkok ya. Okey, terbaik. Jelas Puan Rina, Puan Rina Hasan, Puan Umi Kasum. Okey, waalaikumsalam. Okey, macam mana pula kalau saya nak buat dengan home tuan-tuan semua? Home. Saya nak buat sa'ah ni juga tuan-tuan. Saya nak buat sa'ah ni tuan-tuan untuk home. Macam mana ni tuan-tuan semua? Untuk home tuan-tuan. Untuk home. Macam mana tuan-tuan semua? Macam mana pula untuk home? Sorry. Sila jawab dalam ruang komen. Untuk home tuan-tuan. Macam mana pula untuk home tuan-tuan semua? Sila jawab dalam ruang komen. Sila tuan-tuan semua, sila tulis dalam ruang komen. Okey, terbaik Puan Siti Mazmin. Untuk home ya, Puan Rin Hasan ya, bukan untuk yang tadi. Okey, terbaik. Untuk home, macam mana? Kalau untuk home tuan-tuan semua, plus dengan wow. Plus dengan wow. Maka tuan-tuan semua, yang dekat sini ni tuan-tuan tukar kepada ya. Tukar kepada ya. Jadi dia tuan-tuan sa'ayu. Sa'ayu. Sebabkan selepas dengan ya, kena ubah kepada baris depan ya. Kita tukar kepada ya tuan-tuan. Kita tukar kepada ya. Cumanya tuan-tuan semua, tuan-tuan kena ambil perhatian. Kalau dia plusnya tuan-tuan semua dengan wow. Kalau plus dengan wow tuan-tuan. Plus dengan wow macam ni tuan-tuan. Atau plus dengan ya macam ni tuan-tuan. Huruf illah ni tuan-tuan tak boleh tuan-tuan. Jadi huruf illah
tidak boleh plus dengan waw, tak boleh plus dengan ya, tuan-tuan. Tak boleh, tuan-tuan. Huruf illah tak boleh plus dengan ya, tak boleh plus dengan waw. Jadi macam mana dekat sini, tuan-tuan? Kita kena padam yang ni. Yang ya ni, tuan-tuan. Kena padam. Sebabkan apa? Sebabkan dia tak boleh plus dengan waw. Ataupun plus dengan ya. Kita padam, tuan-tuan. Jadi dia macam mana? Jadi dia sa'au. Amalkan tu, tuan-tuan semua. Jadi dia adalah sa'au. Bukan sa'ayu. Sa'ayu tu sebabkan huruf illah tu kena padam lah. Sebabkan dia tak boleh plus dengan waw ataupun plus dengan ya. Jadi kalau tuan-tuan terjumpa huruf illah dekat ujung, lepas tu dia plus dengan waw, plus dengan ya, tak boleh, tuan-tuan. Tapi kalau plus dengan alif, ustaz, macam mana? Plus dengan alif tak apa, tak ada masalah. Macam kita buat tadi lah. Macam tu ya. Macam mana, tuan-tuan semua? Jelas ke tidak jelas, tuan-tuan? Sila jawab dalam ruang komen. Jelas ke tidak jelas? Sila jawab dalam ruang komen. Sila tuan-tuan semua jawab dalam ruang komen. Hal wadih amla. Jelas tuan-tuan ya? InsyaAllah. Okey. Okey. Kalau jelas, saya teruskan. Kita buat dekat sini tuan-tuan semua. Saya buat dekat sini yang lain lagi. Yang ini jugalah kata kerja yang sama. Macam mana tuan-tuan semua yas'a ni? Yas'a ni kan dia. Dia telah dia sedang berusaha. Saya nak buat dengan anti, tuan-tuan semua. Anti. Macam mana tu, tuan-tuan semua? Anti. Anti. Macam mana tuan-tuan semua? Anti. Sila jawab dalam ruang komen. Macam mana tuan-tuan nak menyatakan kamu perempuan sedang berusaha? Apa bahasa Arabnya, tuan-tuan? Sila jawab dalam ruang komen. Sila tuan-tuan semua jawab dalam ruang komen. Sila jawab dalam ruang komen, tuan-tuan. Ada yang boleh? Anti. Okey. Puan Rina. Puan Rina mungkin salah type mungkin. Tuan Azizi. Okey. Macam mana bacanya tu, Tuan Azizi? Baca dia. Cara baca dia. Boleh ke tak tulis dalam tulisan apa? Tulisan apa nama? Tulisan Rumi. Boleh tak? Tulisan Rumi. Puan Salma. Macam mana tu? Okey. Kita cuba, tuan-tuan ya, kita cuba. Anti. Kalau anti, tuan-tuan, dekat sini haraf mudharah dia, ni fi'il mudharah. Kita kena tengok haraf mudharah dia. Kalau anti, haraf mudharah dia mestilah ta. Tadi kan tas ya, mana ta dekat sinilah. Mesti ta haraf mudharah dia. Lepas tu dia plus dengan apa, tuan-tuan? Plus dengan ya dan nun. Plus dengan ya dan nun, tuan-tuan. Plus dengan ya dan nun. Terbaik, betul, tuan-tuan. Okey. Puan Salma tersilap, Tuan Aziz terbaik. Puan Rina ni macam mana baca dia tu? Okey, jadi plus dengan ya dan nun. Tuan-tuan semua, macam kita cakap tadi, tuan-tuan, alif bengkok ni kalau berjumpa dengan, kalau dia plus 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 plus, maka alif bengkok ni tukar kepada ya. Jadi alif bengkok ni, tuan-tuan semua, kalau plus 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 plus, tukar kepada ya. Jadi dia macam mana? Jadi dia tas ai. Macam tu, tuan-tuan ya. Tadi macam kita cakap, tuan-tuan, huruf illah selepas ai ni, tuan-tuan, itu tak boleh plus dengan ya. Tak boleh, tuan-tuan. Macam kita cakap tadi, tuan-tuan, huruf illah tak boleh plus dengan waw ya, tuan-tuan. Kena buang dia. Jadi kalau huruf illah tu, tuan-tuan semua, plus dia dengan waw atau ya, dia kena buang.
kena buang tuan-tuan, kena buang. Huruf ilah plus dengan waw, huruf ilah plus dengan ya, kena buang tuan-tuan. Kena bu, kena buang. Jadi kita kena buang ni tuan-tuan, yang ya ni. Okey, jadi macam mana tuan-tuan semua? Maka jadi tas, tas ain. Macam tu tuan-tuan semua ya. Okey, terbaik. Okey, terbaik. Macam tu tuan-tuan semua. Macam mana tuan-tuan semua? Hal wadih amla? Jelas ke tidak jelas tuan-tuan semua? Sila jawab dalam ruang komen. Hal wadih amla? Jelas ke tidak jelas tuan-tuan semua? Sila jawab dalam ruang komen. Sila tuan-tuan semua jawab dalam ruang komen. Hal wadih amla? Jelas ke tidak jelas tuan-tuan? Sila jawab dalam ruang komen. Okey, wadih insyaAllah. Syukran Puan Rina, Puan Salma, Puan Umi Kalsum dan tuan-tuan yang lain. Terbaik tuan-tuan semua, terbaik. Sekarang tuan-tuan saya cuba lagi yang lain. Okey. Macam juga dekat sini tuan-tuan, kata kerja dia okey. Dekat sini tuan-tuan semua, al-mustashfa. Al-mustashfa. Hospital. Mustashfa. Okey. Sekarang tuan-tuan semua, saya nak minta tuan-tuan semua, al-mustashfa tuan-tuan, apa? Tas apa musanna dia tuan-tuan? Apa bentuk dua dia tuan-tuan? Al-mustashfa tuan-tuan. Apa bentuk dua dia tuan-tuan semua? Sila jawab dalam ruang komen. Al-mustasna tuan, sorry. Al-mustashfa. Apa bentuk dual dia tuan-tuan? Bentuk dual dia. Apa? Dua hospital. Ini satu hospital ni tuan-tuan. Macam mana kita nak menyatakan dua hospital? Sila tuan-tuan semua. Sila jawab dalam ruang komen. Sila tuan-tuan semua. Sila jawab dalam ruang komen. Dua hospital. Dua hospital. Ada yang boleh? Sila tuan-tuan semua, sila jawab dalam ruang komen. Dua hospital, apa bahasa Arab ni tuan-tuan? Puan bin Hassan, belum. Puan Salmah juga belum. Sila tuan-tuan semua, apa bahasa Arabnya dua hospital? Tuan Azizi juga belum. Okey, tak apa. Puan Salmah tak apa. Puan, okey, sila tuan-tuan semua. Tak ada? Okey, macam kita buat tadi tuan-tuan, macam kita buat tadi saja. Okey, dekat sini al-mustashfa plus. Nak menyatakan berdua itu plus dengan alif dan nun, nak menyatakan dua ya. Dua hospital, dua kitab, dua pen, dua almari, tambahkan alif dan nun. Jadi tuan-tuan semua macam kita buat tadi, kalau alif bengkok, alif bengkok di ujung alif maksurah, dia plus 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 plus, maka tukar kepada ya tuan-tuan ya, tukar kepada ya. Lepas tu sambung dengan alif dan nun. Ustaz, ya ni perlu dibuang tak ustaz? Tak perlu tuan-tuan. Kenapa? Sebabkan dekat sini dia plus dengan alif. Tak ada masalah plus dengan alif. Yang tak boleh tu plus dengan waw ataupun ya. Kalau dekat sini plus dengan alif. Plus dengan alif tak ada masalah lah. Biarkan saja tuan-tuan. Cuma janji. Sebelum alif kena bagi baris A atas tuan-tuan. Bagi baris atas. Jadi dia al-mustashfayani. Itulah yang bermaknakan dua hospital tuan-tuan semua. Dua hospital. Jadi tuan-tuan semua, alif bengkok tukar kepada ya. Kalau alif tegak tukar kepada waw tuan-tuan. Macam tu tuan-tuan semua. Macam mana tuan-tuan semua? Hal wadih amla? Jelas kita jelas tuan-tuan, sila jawab dalam ruang komen. Jelas kita jelas tuan-tuan, sila jawab dalam ruang komen. Sila tuan-tuan semua jawab dalam ruang komen.
jelas insyaAllah ya. Okey, Puan Rina. Okey, alhamdulillah jelas. Okey. Okey, Puan Rina Hasan. Okey, terbaik, betul. Okey, Puan Azizi. Okey, terbaik. Puan Umir Kasum, Puan Salma. Terbaik, masyaAllah. Puan Hasan jelas. Okey, terbaik. Okey. Saya cuba yang lain tuan-tuan semua. Nak cuba lagi yang lain sekejap tuan-tuan ya. Sekejap saya cuba cek dululah. Okey. Sekejap saya cuba cek dulu. Okey. Ni tuan-tuan semua. Dekat sini ada Shaka. Shaka Yashku. Shaka Yashku. Maknanya apa Ustaz? Maknanya mengadu. Shaka Yashku. Shaka ni tuan-tuan saya nak buat menjadi bukan Shaka macam ni. Macam tu tuan-tuan. Shaka Yashku. Sekarang tuan-tuan semua saya nak buat dekat sini tuan-tuan. Kami telah mengadu. Nahnu. Macam mana ni tuan-tuan semua? Macam mana tu tuan-tuan semua? Macam mana nak menyatakan kami telah mengadu? Puan Nuraihan yang mana dia tak faham? Puan Nuraihan. Puan Nuraihan, kalau terjumpa alif tegak ataupun alif bengkok, tukar. Kalau dia plus-plus-plus lah. Macam yang tadi tu alif bengkok. Kita pluskan dengan alif nun. Maka tukar alif bengkok. Kalau alif bengkok, tukar kepada ya. Alif tegak, tukar kepada waw. Yang dekat ujung ya. Dekat ujung ya. Al-Mustashfa tu dekat ujung ni alif bengkok. Tukar kepada ya. Shaka Yashku ni alif tegak, maka tukar kepada waw. Macam tu. Macam tu tuan-tuan ya. Okey. Okey, macam tu. Puan Nuraihan ya. Puan Rin Hasan. Dekat sini yang fi'il madinya. Puan Rin Hasan. Fi'il madi. Fi'il madi. Yang fi'il ma. Fi'il madi. Sila. Okey. Macam tu saja Puan Nuraihan, betul. Macam tu saja. Kalau ujung dia alif tegak, tukar kepada waw. Kalau ujung dia alif bengkok, tukar kepada ya. Itu saja Puan Nuraihan ya. Senang sangat sebenarnya. Senang sangatlah. Tak ada apa sangat masalah sangat tu insyaAllah. Macam dekat sini Syaka. Macam mana kita nak menyatakan kami telah mengadu. Okey, Tuan Azizi terbaik. Okey, Puan Rin Hasan terbaik. Kalau tuan-tuan semua nak menyatakan kami telah mengadu, telah plus dengan na. Pluskan dengan na. Kalau nak menyatakan kami plus dengan na. Sekarang tuan-tuan semua alif tegak plus maka tukar kepada waw atau ya. Kalau alif tegak, tukar kepada waw. Macam tu tuan-tuan ya. Okey, dah. Sekarang tuan-tuan, ini kaedah plus tuan-tuan. Kalau plus dia berbaris, macam dekat sini tuan-tuan. Ini kan plus dia berbaris tuan-tuan. Ada nun. Nun ni baris atas ni. Ada baris, maksudnya tu. Bari atas ke, bari bawah ke, bari depan ke. Janji berbari bukan baris sukun lah. Kalau plus selepas plus ni berbaris, maka sebelum plus kena sukun. Maka waw tu sukun tuan-tuan. Jadi dia macam mana? Syakauna. Macam tu tuan-tuan semua. Jadi alif dekat sini tuan-tuan tukar kepada waw. Wow ni kita kena bagi baris sukun. Kenapa Ustaz? Sebabkan selepas plus itu ada baris atas.
balik bawah, balik boleh balik atas, boleh balik bawah, boleh balik depan. Sebelum plus kena sukun. Tapi kalau plus dia ini alif dia tak ada baris Ustaz. Kalian dekat atas ni, tuan-tuan. Dekat atas ni alif dia tak ada baris, selepas plus alif tak ada baris. Maka kita tak perlu nak sukunkan sebelumnya tuan-tuan, tak perlu nak sukunkan sebelumnya. Yang dekat sini kenapa disukunkan? Kalau plus dia berbaris macam tu tuan-tuan semua ya. Jadi dia syakauna macam tu tuan-tuan. Macam mana tuan-tuan semua? Hal wadih am la? Jelas ke tidak jelas tuan-tuan semua? Sila jawab dalam ruang komen. Jelas ke tidak jelas tuan-tuan semua? Sila jawab dalam ruang komen. Sila tuan-tuan semua jawab dalam ruang komen. Hal wadih am la? Jelas tak jelas tuan-tuan? Jelas sikit-sikit Farina Hasan sikit-sikit. Okey, jelas Ustaz Farina. Tuan Azizi jelas. Tuan Salma semakin faham alhamdulillah. Okey, terbaik tuan-tuan semua, terbaik. Contoh tuan-tuan semua. Okey, jelas ya? Saya nak cuba lagi yang lain tuan-tuan. Pemuda bahasa Arab dia adalah al-fata. Al-Fata tuan-tuan semua, pemuda. Pemuda adalah Al-Fata. Sekarang tuan-tuan semua, saya nak minta tuan-tuan semua tukar kepada dua orang pemuda, dua. Sila tuan-tuan semua buat jadi dua orang pemuda. Apa bahasa Arabnya tuan-tuan semua? Dua orang pemuda. Apa bahasa Arabnya tuan-tuan semua? Sila jawab dalam ruang komen. Dua orang pemuda. Sila tuan-tuan semua jawab dalam ruang komen. Macam mana tuan-tuan nak menjadikan dua orang pemuda? Sila tuan-tuan semua, sila tulis dalam ruang komen. Nak jadikan dia musanna. Ini mufrad tuan-tuan. Al-Fata ni masih lagi mufrad. Tuan-tuan kena tukar kepada musanna dia punya. Ni satu orang pemuda lah. Kita nak buat jadi dua orang pemuda. Macam mana tuan-tuan semua? Okey, terbaik. Tuan Azizi, terbaik. Puan Rina Hasan tersilap sedikit. Puan Salmah terbaik. Puan Siti Mazmin terbaik. Puan Umi Kasum terbaik. Puan Rina Hasan terbaik. Okey. Terbaik tuan-tuan semua, terbaik. Jadi tuan-tuan semua, kalau kita nak menyatakan dua, macam kita buatlah kitabun, kitabani. Plus tambahkan dengan alif dan nun. Nak menyatakan berdua macam tu tuan-tuan ya. Kitabun, kitabani. Sama juga dekat sini tuan-tuan. Al-Fata tambahkan dengan alif dan nun tuan-tuan semua. Tambahkan dengan alif dan nun. Dekat sini tuan-tuan semua, tuan-tuan terjumpa alif bengkok. Alif bengkok, pemuda. Macam kita buat tadi tuan-tuan semua. Alif bengkok kalau dia plus tukar kepada ya tuan-tuan, tukar kepada ya. Jadi macam mana tuan-tuan semua? Al-Fataya, Al-Fatai, Al-Fatah, alif nun macam tu tuan-tuan ya. Kalau plus dengan alif tuan-tuan, alif ni kalau plus dengan dia tu kena bagi baris atas tuan-tuan sebelum plus ni tuan-tuan. Maka ya ni jadi bagi baris atas sebabkan plus dengan alif. Al-Fatayani. Macam tu tuan-tuan semua. Jadi dekat sini ya dia balik atasnya. Sebab apa? Sebab dia plus dengan alif. Macam tu tuan-tuan semua. Jadi Al-Fatayani. Itu maknanya apa tuan-tuan? Itu maknanya adalah dua orang pemuda tuan-tuan semua. Macam tu tuan-tuan semua. Macam mana tuan-tuan semua? Al-Wadih Amla. Jelas ke tidak jelas tuan-tuan? Sila jawab dalam ruang komen. Al-Wadih Amla. Jelas ke tidak jelas tuan-tuan semua? Sila jawab dalam ruang komen. Sila tuan-tuan semua jawab dalam ruang komen. Okey. Syukran. Puan Rin Hasan jelas. Puan Rina pun juga jelas. Alhamdulillah. Terbaik tuan-tuan semua.
Puan Umi Kasum, Tuan Azizi, Puan Salmah. Jelas dah Ustaz. Alhamdulillah. Jadi tuan-tuan semua, hari ini Alhamdulillah kita sudah belajar tuan-tuan semua. Tajuknya adalah, ini tuan-tuan ya, alif bengkok bertukar menjadi ya, alif tegak bertukar jadi waw tuan-tuan semua. Ha, itu kita belajar hari ini tuan-tuan. Ini ada pada muka surat 144 tuan-tuan. Ya. Ha, 144. InsyaAllah tuan-tuan semua, selanjutnya kita akan belajar lagi tuan-tuan pada muka surat 146. Ha, 146. Lebih kurang tuan-tuan semua, kita hanya berbaki lagi tajuk tuan-tuan, lebih kurang 3 tajuk je lagi. Ada berbaki lagi 1, 2, 3, 4. 4 tajuk lagi tuan-tuan semua. Berbaki bagi kita semua 4 tajuk je lagi untuk sorah ni tuan-tuan. Masya Allah. Maknanya tuan-tuan semua sudah berjaya ikut serta kelas sorah ni daripada awal hingga sekarang lah. Ini kalau tak silap saya ni siri yang keberapa ni? Siri yang keberapa ni tuan-tuan? Maknanya tuan-tuan semua ada lebih kurang 4 siri lagi tuan-tuan. 4 siri lagi. 1, 2, 3, 4. Ada 4 lagi tuan-tuan. Lebih kurang 4 kali kelas lagi lah insyaAllah. Maknanya kita habiskan lebih kurang 120 kali siri ya. Syukran. Syukran admin Pusat Takwa. InsyaAllah. Itu sajalah tuan-tuan semua untuk perbincangan kita hari ini tuan-tuan. InsyaAllah kita jumpa lagi minggu hadapan. Terima kasih banyak tuan-tuan semua atas kehadirannya pada hari ini. Minta maaf atas segala kesilapan dan kekurangan saya. Mari kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum, wallahu a'lam, astaghfirukum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.